rambut kita ke facial mask ke apa dan sebagainya. Oh, facial mask. Apa? Siapa? Ha? Tu sendiri? Ha, tu ada tu? Ui, jangan buat hilang itu. Ada kan? Ui, mula balik eh? Dah tadi sih tak? Oh, sudah. Ada? Oh, kita nak masuk YouTube eh? Aduhlah. Okay, sekarang kita tengok apa fashion mah ataupun rambut tu. Adakah dia satu perkara yang berhajat dan darurah? Itu. Oh, eh? Adakah darurah kita mesti kena cuci rambut situ juga? Oh, eh? Ataupun, eh boleh ya ada benda lain. Eh? Ada je tempat lain. Eh? Eh? Ada je tempat lain. Tempat lain yang boleh uruskan rambut kita, potong ke rambut kita, yang menghiaskan rambut kita dan sebagainya. Jadi tak ada sampai tahap darurah, tak ada sampai tahap hajat. Eh? Jadi bila tak sampai tahap hajat, tak sampai tahap darurah, jadi orang tu pegang-pegang kita, sentuh-sentuh kita, ya walaupun memanglah sentuh, ya kita bahas dulu dah orang perempuan, kita ni laki-laki ataupun orang perempuan sentuh dengan sama laki-laki dengan perempuan yang ada kain, yang ada panggil bang? Apa panggil? Geluh-geluh. Yang ada geluh sentuh kita. Ataupun ada kain sentuh kita. Okey, hukum asal dia laki-laki sentuh perempuan yang ada kain, yang ada pelapik, boleh dengan syarat tidak timbul fitnah. Tidak timbul fitnah. Harus itu. Harus itu bukan suruh buat. Harus itu bukan mana suruh buat ni. Suruh buat mampu aku. Ini dari sudut hukum. Boleh. Dari sudut hukum harus. Tak haram lah. Sebab apa? Sebab dia bahas hukumnya sentuh ni yang haram ni ialah tidak berlapik. Tidak berlapik ni meskipun tidak bersyahwat. Kenapa? Elak dia ialah kerana tidak ada hajat. Kemudian faham pula yang dulu kita bahas berkenaan dengan orang lelaki hurut paha lelaki. Orang lelaki hurut paha lelaki-lelaki. Boleh hukum dia. Kenapa? Dengan syarat dengan ada pelapik. Lepas tu faham daripada ibarat tu, ulama pun bahas dah kalau perempuan sentuh laki-laki yang ada pelapik boleh lah gitu. Boleh ya? Tapi dengan syarat aman daripada fitnah. Kau ikut situ pula. Jadi kalau orang sentuh walaupun dengan kain tebal sekalipun tapi ada fitnah, dengan makna ada perasaan untuk ajak jimak dia, ada perasaan untuk buat mukadimah jimak dengan dia, ada perasaan untuk berkhulwat dengan dia, ada perasaan untuk menyentuh lebih daripada tu, tu fitnah tu. Itu fitnah tu. Jadi kalau dalam bab facial ataupun dalam bab apa nama tu rambut, urusan rambut ni, kita kena tengok tilik situ lah. Kalau kita lah, kalau kita kena tilik dari sudut ada hajat ke tidak, benda tu berhajat sangat ke, benda tu darurat sangat ke. Kalau tak darurat tak kena lah, tak kena sangat lah situ. Cuma kita tak berani bagi hukum lah. Kita jawab gitu-gitu, ngomong gitu ya. Takut kau nak bagi hukum ni. Bagi hukum ni dia kena tengok banyak-banyak benda. Sebab tu hebat orang tanya ustaz tu. Dia jawab hukum, jawab hebat kau. Ambil mana dia tahu? Tu silap banyak. Tu. Kita lah orang tanya kan, jawab, takut nak jawab. Takut sungguh nak jawab. Jawab gitu-gitu. Kalau tahu sungguh tak apa lah. Kalau tak tahu tu masalah tu. Tak tahu pun buat tahu. Kalau kita jauh lah tu. Kalau kita tak ada hajat hangat lagi nak pergi apa nama tu, tempat-tempat gitu, tak pergi lagi ke orang lelaki lah biasanya. Tak Terengganu ni asing tau. Seluruh lelaki yang semua perempuan asing kan? Campur? Bukan asing kan? Itu. Dulu ada pernah kat bandar tu, tengok. Seluruh perempuan. Mah tu. Seluruh lelaki-lelaki. Perempuan dengan lelaki. Dulu teman lah. Apa teman apa nama, kawan gini ni pergi seluruh tu. Tengok, bagus juga. Ada seluruh perempuan aja. Kalau Penang tak ada lah, dengan harapan lah. Wallahu a'lam. Mama sambung balik. Kita tengok topik dulu. Kata musannif, hukum memandang ketika berjual beli. Kerana berjual beli, Syekh Ad-Damiri rahimahullahu taala telah menjelaskannya dalam An-Najmul Wahash fi Syarh Minhaj bahawa harus memandang ketika jual beli. Kerana berhajat yang bawa kepada memandangnya. Jadi ilat dia berhajat.
Elak berhajat bila kita nak beli, beli tu kat dia saja contohnya. Memang kat dia je beli, memang kat dia je jual. Boleh tengok tak? Boleh tengok. Sebab apa berhajat kepada dia? Sebab apa kita berhajat kepada dia tengok pembeli tu? Sebab takut menipu. Sampai tahap boleh kalau perempuan pakai nikah buka nikah. Sampai tahap tu. Antara keharusan laki-laki melihat perempuan ialah jual beli. Sampai tahap kalau perempuan nikah tu dia perempuan yang bernikah tu boleh untuk dia melihat muka perempuan tersebut kalaulah melibatkan takut-takut berlaku penipuan. Boleh ya? Kecuali kalau makruf dah kenal dah siapa dia. Tu tak boleh lah. Susah lagi dalam bab saksi ada. Tu mana tadi? Dengan sebab mana hajatnya? Dengan sebab tawar menawar harga dan sebagainya. Jadi tawar menawar harga mesti kena bercakap. Bila bercakap mestilah kena berhadapan. Dia cakap muka takkan aku cakap sana. Nampak macam-macam. Demikian juga berlaku kepada sekalian transaksi sewa-menyewa dan sebagainya. Muamalat lah senang cerita. Daripada perkara yang membabitkan muamalah. Tidak boleh melihatnya kecuali muka sahaja. Sebab berurusan ni dengan muka lah, bukan dengan tangan. Okay, hukum memandang ketika naik saksi. Syekh Ad-Damiri rahimahullah dalam An-Najmul Wahash fi Syarhil Minhash. Dan Syekh Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah ta'ala dalam Tuhfatul Muhtaj bahawa menjelaskan bahawa jatuh tu menjelaskan bahawa keharusan tersebut berlaku kerana seseorang berhajat memandang kepada seseorang yang lain dengan sebab naik saksi syahadah lah. Jadi saksi naik saksi ni ialah kita ni menjadi saksi kepada kes yang tertentu. Tu saksi tu, naik saksi tu kita menjadi saksi kepada kes tertentu. Wajib ke atas perempuan membuka wajahnya ketika memberikan penyaksian apabila kami, yakni para ulama, berkata mesti atas perempuan ketika memberikan penyaksian untuk membukakan wajahnya menurut pandangan mazhab. Jadi ada khilaf dalam mazhab Syafi'i, bila seseorang perempuan memberikan syahadah ataupun penyaksian wajib kedok buka muka kalau dia tu tutup muka. Ada berlaku khilaf. Pandangan mu'tamad wajib buka. Jadi dia kata atas pandangan ini maka boleh ataupun wajib perempuan tersebut membuka wajahnya ketika memberikan penyaksian tersebut kepada hakim. Maka apabila sudah mengetahui orang yang memberi saksi tersebut maka haram melihatnya ketika itu semula. Dah tahu dah, dah kenal dah, tutup balik. Tak boleh tengok lebih kurang. Weh, kemas gok kawan ni. Qada hajat tu dia panggil hajat saja. Begitu juga haram membuka wajah perempuan dari peran niqab apabila sudah mengenali perempuan tersebut. Okey, dia naik saksi. Tapi dia kenal dah. Hakim kenal dah siapa dia. Tak payahlah pandai-pandai suruh buka pula. Kalau hakim suruh buka, hakim ketika itu haram. Kok mana jadi hakim itu? Kok mana jadi hakim? Hakim kena siqah. Hal ini kerana ketika itu, hakim tahu ke doa? Hakim-hakim tahu dah hukum ni. Pendapat ini dikemukakan oleh Imam Al-Mawardi dan diceritakannya oleh Imam Rafi'i rahimahumullahu ta'ala. Habis-habis. Sebahagian daripada hajat ialah melihat kepada faras untuk penyaksian ke atas beranak dan berzina. Kalau dia pesen saksi zina, boleh tengok faras? Boleh tengok faras? Boleh. Tengok faras tu bila? Bila sudah tengok tu, dia ni sudah pecah darah dia. Habis eh? Waktu tu haram lah tengok. Tengok dia tengok, gini. Habis eh? Main gini habis eh? dia main sangkut dagu lah. Dia nak tengok, dia tengok faras tu supaya tengok kena masuk zakat ataupun tidak. Situ ya. Ni kena masuk zakat gini, jadi gini ni. Pas pada tu, haram lah tengok. Tu qadar hajat. Dan juga nak tengok dia beranak dalam zina dan melihat kepada dua payudara perempuan untuk penyaksian atas susuan. Ni adalah kes ni, kes yang membabitkan susuan kau dan sebagainya. Dia ni menyusu dia ni anak ni disusu oleh dia ataupun tidak. Contohnya dia tak mengaku kalau ke mana, hakim boleh tengok. Kesan orang menghisap susu dia tu ada. Jadi boleh tengok payudara dia, boleh. Bila dah apa panggil, dah tahkik elok, pernah dihisap ni. Lepas tu, tak boleh tengok. Bukan nak tengok lagi. Besar juga kawan ni. Jam. Menurut pandangan Aujah. Aujah ni pandangan yang kuat, yang terlebih kuat dalil dia. Aujah, wajhun. Wajhun, wajha ni Aujah. Bukan-bukan. Wajhun, wajha ni Aujuh. Aujah ni pandangan yang kuat di kalangan wajhun. Wajhun, satu pandangan ashab. Dia istilah wajhun ialah pandangan ashab syafi'iyah. Dia panggil wajhun. Wajhani dua pandangan di kalangan ashab syafi'iyah.
Au juhud itu banyak pandangan ashab. Au jah itu pandangan ashab yang paling kuat. Oh, jaga-jaga. Nampak macam dekat-dekat. Kadang-kadang dia kata, pandangan ini ialah pandangan aujah. Dia pergi baca aujuh. Tak kena. Aujuh itu wajhun wajhun. Wajah-wajah. Yang ini pandangan-pandangan ashab yang lebih daripada dua. Kalau dua, wajhani. Kalau satu, wajhun lah. Kalau aujah, pandangan ashab syafi'iyah yang paling kuat dalilnya. Itu. Menurut pandangan aujah, sengaja melihat kerana penyaksian itu tidak memudaratkan, yakni tidak haram, meskipun mudah untuk mendapati perempuan lain atau para mahram atau para lelaki mamsuh. Mamsuh ni yang tak ada telur, tak ada zakat, memberikan penyaksian. Okay, sekarang ni boleh je ada perempuan lain, boleh je mahram perempuan tu beri penyaksian, boleh je lelaki mamsuh yang lain beri penyaksian, tapi dia nak tengok juga perempuan tu, sebab dia tu nak jadi, dia tu nak nak diberikan penyaksian. Boleh juga, boleh, tak ada masalah. Walaupun boleh saja mahram dia ataupun lelaki mamsuh yang lain ataupun perempuan lain memberikan penyaksian, tapi kalau hakim kata nak juga dia jadi memberikan penyaksian, boleh tengok, tak ada masalah. Namun begitu, sebagian ulama mengatakan tidak harus melihatnya, melihat ni lah, faras, melainkan dalam kes zina sahaja, ataupun melihatnya secara umum, tapi melihat melainkan dalam kes zina sahaja. Kes zina ni bisa melihat faras lah. Kerana demikian itu boleh menjatuhkan kehormatan diri. Kerana demikian itu, demikian melihat faras perempuan tersebut, kalau selain daripada kes zina, boleh menjatuhkan kehormatan diri. Jadi jaga-jaga tu. Kerana demikian itu, demikian mana? Demikian melihat faras perempuan yang selain daripada kes zina itu, boleh menjatuhkan kehormatan diri. Jatuh muru'ah dia panggil. Imam Al-Mawardi rahimahullah telah berpandangan bahawa tidak boleh melebihi daripada sekali lihat. Sekali ya, tak lebih. Melainkan berhajat lebih daripada sekali bertujuan untuk mengukuhkan lagi. Jadi kalau tengok farah, tengok sekali, terbukti dia itu pernah dimasuki oleh zakah, sudahlah. Tapi kalau tengok kali kedua, kali tiga untuk tahkik saja, tak ada masalah. Tapi untuk selain daripada mentahkikkan keputusan dia, itu haram. Setiap keharusan yang disebutkan ini, selama mana tidak takut berlakunya fitnah. Bulak dah. Semua qaid berlaku lah. Boleh tengok, asalkan tak takut berlaku fitnah. Mana? Kalau berlaku fitnah lah ke mana? Jikalau takut akan berlaku fitnah, maka haram juga melihatnya, melainkan penyaksian hanya boleh dibuktikan dengan cara melihatnya sahaja. Jadi contohnya satu kes ni, dia boleh banyak cara nak selesaikan, antaranya penyaksian dia ada, yang kedua cara yang lain, yang ketiga cara yang lain, dia nak juga buktikan kes tersebut dengan penyaksian dia. Boleh tak tengok? Boleh. Tapi sekarang ni boleh tu kalau tak takut berlaku fitnah. Kalau takut berlaku fitnah, ada tak cara lain untuk menyelesaikan kes ni? Ada. Maka haram tengok perempuan tersebut. Kalaulah tak ada sangat, dia saja semata-mata bukti yang boleh selesaikan kes ni, maka boleh juga tengok dia. Sebab ada darurah. Ad-daruratu tubihul mahdurah. Darurah tu syiddatul hajah. Hajat dengan darurat ni beza. Hajat tu biasa, darurah tu syiddatul hajah, bersangatan hajat. Hukum memandang ketika proses pembelajaran. Kata musannih dalam belajar, Syekh Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala telah menyatakan dalam Tuhfatul Muhtaj bahawa keharusan melihat ketika mengajar itu, yakni kepada lelaki amrak dan perempuan. Tengok. Syekh Daud kata lelaki, Syekh Daud kata ataupun lelaki tak minhas kata perempuan je, tapi ghoraknya, apa muraknya ialah sekali dengan lelaki amrak. Lelaki amrak yang sorang-sorang lah. Kita mengajar lelaki amrak, kita mengajar perempuan. Hukum dia boleh lihat, boleh lihat ketika mengajar. Okey, sabar dulu. Ini berbeza dengan pendapat sebagian ulama yang memberikan waham hanya khusus keharusan ini ketika mengajar lelaki amrak saja. Yang ni seolah-olah perempuan ni tak boleh langsung, walaupun belajar tak boleh juga. Tu dia kata pandangan yang beri waham. Pandangan yang mengatakan, ni khusus pada lelaki amrak je harus ni, kalau perempuan haram juga. Tu pandangan yang memberikan waham, memberikan sangkaan yang lain. Syekh Ad-Damiri rahimahullah telah menyatakan dalam An-Najmul Wahash bahawa perkara yang dikehendaki dengan belajar atau mengajar di sini ialah belajar atau mengajar perkara yang wajib dipelajari sahaja, seperti bacaan Al-Fatihah,
dan perkara-perkara yang wajib mempelajarinya daripada pelbagai bidang yang hajat yang berhajat kepadanya kepada perkara-perkara yang wajib belajar. Mana hak fardu ain. Ha, okay. Ini Najmul Wahala satgi dalam dalam mughni kata pandangan mu'tamad boleh saja apa-apa ilmu. Ha, blok dah. Namun begitu keharusan melihat kerana belajar atau mengajar itu Imam Nawawi rahimahullah berpandangan secara sendirian dalam masalah ini. Ha, yang kata harus kata harus melihat lelaki kepada perempuan kerana belajar dan mengajar tu kata Syekh Damiri masalah ini Imam Nawawi dalam kitab Minhajnya dia yang kata gini. Beliau telah menyebutkannya dalam syarah Sahih Muslim. Syarah Sahih Muslim yang disebut dalam masalah ini pada hadis-hadis Isra. Demikian disebutkan Imam As-Subki rahimahullahu taala dan selainnya bahawa pandangan ini hak pandangan ini pandangan mana? Pandangan yang kata harus melihat perempuan ketika mengajar dan belajar itu hanya terdapat dalam Al-Minhaj, Minhajut Talibin, Syarah Sahih Muslim dan fatwanya fatwa Imam Nawawi, bukannya dalam Ar-Raudhah Talibin, Ar-Raudhatut Talibin dan Asy-Syarhul Kabir. Noktah. Ini merupakan pandangan yang muskil. Kerana apa? Kerana mengajar bacaan Al-Fatihah itu meskipun wajib namun ia berkemungkinan bahawa dia mengajarinya di sebalik hijab. Boleh tak? Boleh tak salah. Jadi ada muskil sikit. Perlu ke tengok sangat? Boleh je orang belajar ataupun mengajar di sebalik hijab. Macam kat Yaman tu contohnya. Tok guru lelaki. Dia mengajar perempuan, perempuan tu di sebalik dinding tu. Boleh tak? Boleh tak masalah. Ini ada kemuskilan. Disyaratkan serta demikian itu terdapat batasan dan terhad sesama jenis untuk mengajarinya seperti mana disyaratkan dalam bab berubah. Okey, kata syarat boleh lelaki ajar perempuan ni dengan syarat tak ada orang perempuan boleh mengajar dia. Ataupun tadi dia kata tak ada mahram yang boleh mengajar dia. Ha, baru kata harus lelaki melihat perempuan, perempuan melihat lelaki tersebut. Dengan makna kalau ada mahram yang boleh mengajar, ada perempuan lain yang boleh mengajar, dia tetap nak belajar dengan orang lelaki itu dan dia tengok lelaki itu haram juga. Ha tu eh. Walau bagaimanapun berkemungkinan bahawa ditanggungkan perkataan Imam Nawawi atas bahawasanya berlaku uzur mengajar di sebalik hijab. Okey, sekarang ni dia kata muskil. Imam Nawawi ni muskil sebenarnya. Dia kata apa? Dia kata boleh mengajar, boleh melihat lelaki tengok perempuan bila mengajar. Mengajar. Okey, mengajarlah. Okey, beri contoh. Contoh mengajar bab-bab wajib. Contohnya baca Al-Fatihah. Lalu timbul muskil. Boleh je orang mengajar Al-Fatihah ni sebalik hijab. Hai, boleh je tak ada masalah. Ha, bagi batu macam mana pandangan Imam Nawawi kata harus ni? Oh, boleh kita tanggung, kita ihtimalkan kata Imam Nawawi kata harus lihat lelaki tengok perempuan ketika mengajar contoh Fatihah ni, kuk-kuk uzur nak mengajar di sebalik hijab. Ha, dia tanggung begitu. Dia panggil ihtimalat. Boleh jadi Imam Nawawi nak maksudkan yang kata harus tu kalau uzur mengajar di sebalik hijab, dengan mana kalau ada dinding ke ada langsir ke, perempuan tak akan dapat faham cara bacaan betul daripada Fatihah melainkan kena tengok juga dia. Contohlah ni. Tapi Syekh Muhammad Al-Khatib Asy-Syirbini rahimahullah telah menyatakan dalam Mughni Muhtaj bahawa pandangan mu'tamad mengatakan bahawasanya harus melihat untuk mengajar kepada lelaki amrat dan selainnya, selain amrat, yakni perempuan, sama ada ilmu yang dipelajari itu wajib ataupun sunnah. Ini ma'i'tamadahu Imam Asy-Syeikh Al-Khatib Asy-Syirbini rahimahullahu ta'ala. Itulah. Dia panggil isu dalam bab mengajar dan belajar. Ada yang kata boleh saja apa-apa ilmu sama ada ilmu sunnah ke ilmu wajib. Hai, ada yang kata ilmu hak wajib fardu ain saja contoh bacaan Fatihah. Kemudian disyaratkan pula mestilah dia tu tak ada mahram yang boleh mengajar dia. Dan disyaratkan pula tak ada orang perempuan yang boleh mengajar dia. Kalau ada perempuan yang boleh mengajar dia, ada mahram dia boleh mengajar dia, dia pi juga mengaji kat orang lain, lelaki lain dan dia tengok wajah dia, tak boleh juga ah. Itulah dia panggil isu dalam bab belajar dan mengajar. melihat perempuan dan lelaki. Kemudian habis. Kemudian habis tu. Habis. Kata musannif rahimahullahu taala dan demikian lagi maksudnya. Dan harus bagi suami memandang akan sekalian badan istrinya, isteri suami. Oh sedap sikit. tu boleh, boleh. La aurata lahu wala aurata laha. Tak ada aurat sama sekali sabit bagi suami. Tak ada aurat sama sekali sabit bagi isteri. Mana boleh. Tapi syarat dia, kalau isteri ni berat sikit.
Satgi ada kot. Eh? Isteri ni kalau nak tengok apa nama tu, isteri ni kalau nak tengok antara pusat ke lutut suami kena minta izin. Oh, ha, beza dengan suami. Suami boleh tanpa izin tak apa. Ha, dia gitu. Ha, dia seolah-olah ada hormah, ada kehormatan suami di situ. Oh, isteri nak tengok lebih kurang tanpa izin, tak boleh. Hukum dia haram. Eh? Pusat ke lutut tu. Tapi kalau suami nak nak tengok, boleh, tak salah. Ha, tu dalam kitab kifayatul akhyar. Ha, ini pun dah sebutkan lagi. Tetapi walaupun begitu, makruh ia suami memandang kepada farasnya, farah isteri. Ha, hukumnya makruh. Dan di dalam farahnya, farah isteri terlebih sangat, yakni terlebih sangat makruh. Ghayahnya jikalau ketika jimak sekalipun, walaupun ketika bersetubuh, hukum dia makruh melihat farah isteri. Sehari kita akan bahas detail kenapa bersetubuh tu. Hai. Bersetubuh tengok apa nama tu, tengok kemaluan isteri ataupun farah isteri tu sebab apa makruh? Kerana menimbulkan malunya perempuan tersebut lebih dahsyat. Hai. Itu rasa tak selesalah. Ha, walaupun suami isteri. Ha tu. Hari ada tu bab subuh tu. Tu. Ada 20 muka surat. Ha, aku tak tahu lah nak urai macam mana. kena ada seorang demo. Boleh dah Hakim. Nombor 7. Terlebih sangat makruh tu lagi jika memandang ke dalam lubang farah isteri. Ha, itulah. Habis, tengok nombor 7. Hukum suami melihat badan isteri, kata musannif, harus bagi suami memandang akan sekalian badan isterinya. Syekh Adamiri rahimahullahu taala telah menyatakan dalam An-Najmul Wahash fi Syarhil Minhash bahawa harus suami melihat badan isteri kerana bahawasanya badan isteri itu merupakan tempat istimta', yakni tempat mengambil kesedapan. Ha, nanti akan datang tertib istimta'. Istimta' ni ada dua, istimta' khas, istimta' am. Ha, istimta' khas untuk jimak saja, istimta' am saja-saja. Faham tak saja tu? Kemudian, okey, haruslah. Sebab apa? Sebab tu tempat istimta'. Dia panggil mahallul istimta'i. Maka boleh, tak ada masalah pandang sekalian badan isteri. Begitu juga sebaliknya, iaitu harus isteri melihat badan suaminya kerana ia badan suami tempat istimta' juga, yakni tempat mengambil kesedapan bagi isteri. Ha, boleh, tak ada masalah. Begitu juga berlaku kepada penghulu lelaki serta hamba perempuan yang diharuskan baginya bagi penghulu lelaki. Samalah. Hal ini berlaku kerana berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, At-Tirmizi, An-Nasa'i, Ibnu Majah dan Al-Hakim bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, jagalah oleh engkau akan aurat engkau melainkan daripada isteri engkau dan hamba perempuan engkau. Ha, itu hadis yang jelas. Apabila seorang lelaki tidak menjaga auratnya ketika berada di hadapan isteri dan hamba perempuannya, maka tidak terjaga juga aurat isteri dan hamba perempuan tersebut daripada penghulu lelakinya dan suami. Apa terjaga aurat, apa tidak menjaga auratnya? Dengan mana tidak ada aurat, seperti mana tidak ada aurat isteri suami depan isteri dan hamba perempuan, begitu jugalah tak ada aurat isteri dan hamba perempuan pada suami dan penghulu dia. Ha, itulah. Baik. Namun begitu, jikalau hamba perempuan tersebut murtad atau beragama majusi atau wathaniyah menyembah berhala ataupun sudah berkahwin ataupun hamba mukatab ataupun hamba mustarab. Hamba mukatab ni hamba yang dijanjikan dengan nilai tertentu untuk merdeka. Ha, contoh dia kata, aku akan merdekakan kau tapi dengan syarat kena bayar RM1,000 dengan 3 kali bayaran. Ha, itu hamba mukatab. Ataupun hamba mustarab, iaitu satu hamba dua tuan. Antaranya dan antara tuan yang lain, maka haram melihat. Ha, maka ni jawab bagi semua tu. Haram melihat oleh penghulu tersebut kepada anggota yang berada antara pusat hingga lututnya. Ha, maknanya selain daripada pusat hingga lutut, boleh tengok bagi hamba yang murtad, hamba yang majusi, hamba yang mathaniyah, hamba yang sah berkahwin, hamba yang mukatab dan mustarab. Tak boleh tengok selain daripada pusat hingga lututnya. Tidak haram melihat pada anggota selain keduanya menurut pandangan yang sahih. Makna ada khilaf. Menurut pandangan muktamad yang sahih, tak haram hamba tersebut, penghulu tersebut melihat hambanya yang murtad, majusi, wathaniyah semua tu pada selain daripada anggota, selain daripada pusat yang lutut. Ha, habis. Kemudian, haram isteri melihat aurat suami tanpa izin. Ha, inilah. Syekh Ahmad Al-Qalyubi rahimahullahu ta'ala telah menyatakan dalam Hasyiah Al-Qalyubi bahawa harus bagi suami menegah isterinya daripada melihat auratnya sahaja. Aurat ni mana? Pusat hingga lutut.
Maka haram atas isteri melihatnya ketika itu, ketika tidak diberikan keizinan. Hal ini berbeza bagi isteri. Mana? Iaitu suami boleh tengok walaupun tanpa izin isteri. Ni kita ada kuasa veto di sini. Hukum Allah, hukum suami menjilat farah isteri. Yang akan datang ni semua ganas-ganas belakang ni. Syekh Asbagh. Syekh Asbagh. Alif Sa'barin bin Al-Farsh. Nama pun Al-Farsh. Daripada Ashab Malikiyah. Mazhab Malikiyah. Bahawa harus bagi suami bahawa dia menjilat farah istrinya dengan lidahnya. Akan tetapi dikecualikan keharusan tersebut apabila suami menjilat halaqah duburnya. Mana? Hukum dia haram. Kalau jilat halaqah dubur. Kalau jilat apa nama tu? Farah isteri, hukum dia harus. Tu disebut juga dalam kitab Fathul Mu'in. Disebutkan juga dalam kitab Fathul Mu'in. Boleh suami itu harus menjilat farah dia, farah isteri. Habis. Jelas itu. Kau ada soalan? Ada soalan sini? Kukuk ada soalan ke? Ada kitab mazhab Maliki ni, dia nukil Ashab Malikiyah. Makruh melihat farah isteri. Syekh Ahmad Al-Qalyubi dalam Hasyiah Qalyubi menyatakan bahawa makruh melihat farah isteri sama ada kubul atau dubur atau zahirnya atau batinnya nya kubul dubur. Okey, bila tersebut farah masuk sekali dubur. Mana? Bila makruh melihat farah isteri, makruh juga tengok jubur isteri. Atau zahirnya, zahir kubul dan dubur. Zahir. Ataupun batin tu usia dalam. Kalau saya gorek-gorek, tengok. Tu pun makruh juga. Tu syiddatul karahah. Bersangatan makruh. Tu benda tadi. Imam Bayjuri. Okey. Ni lambat jimak sikit lah. Lambat jimak ni dua yang haram. Yang pertamanya ialah jimak ketika dia itu haid dan juga nifas. Yang kedua ialah jimak melalui dubur. Jimak melalui dubur itu hukum dia haram. Tapi Imam Bayjuri kata kalaulah dia main kot dubur tak ada. Main pusing dengan zakar tu, kemaluan tu. Dia mahalul istimta. Faham ni? Gelak kat mana aku pelepak ni. Mahalul istimta. Ni dubur isteri, dia main kat situ. Dia tak masuk dalam. Masuk dalam hukum dia haram. Kalau dia main sini, boleh tak? Boleh. Tak tu. Jangan masuk dalam. Masuk dalam hukum dia haram. Hukum menyentuh farah isteri pula. Syekh Ahmad Al-Qalyubi telah menyatakan dalam Hasyiah Qalyubi bahawa tiada khilaf ulama tentang keharusan dan halal menyentuh oleh suami akan seluruh badan isterinya, isteri suami, sehingga farah sekalipun sama ada zahir faras atau batin faras tanpa makruh kecuali kerana terdapat mani', yakni penghalang seperti iddah wati syubha, haid nifah dan seumpamanya. Itu haramlah. Sebab dia kena macam seolah-olah macam tak boleh tengok selain daripada pusat ke lutut isteri ketika iddah wati syubah. Apa jadi wati syubah pula? Orang jimak dia. Orang jimak di isteri dia. Macam mana? Contoh nikah adik-beradik. Dua pasangan perempuan nikah dengan dua pasangan laki-laki adik-beradik. Kembang. Kembang. Bila kembang duduk serumah pula. Duduk serumah. Tersilap bini. Tersilap bini. Aku berasa lain hari ni. Sudah berasa lain. Tengok lain sungguh. Lagu mana? Dia ada iddah wati syubhah. Dia panggil ada iddah wati syubhah. Kerana wati persetubuhan itu syubhah. Maka dia ada iddah dia. Jadi ketika ada berlaku iddah tersebut, suami dia haram melihat pusat dan lutut dia. Dan begitu juga haram menyentuhnya. Mana menyentuh selain daripada tu boleh. Lihat selain daripada tu boleh. Menyentuh situ tak boleh. Begitu juga haid nifah ni pun atas perangai mu'tamad lah. Kalau siapa yang ikut kita mengaji kitab Sabilah dulu tu, kita hurai panjang lah khilah tu. Boleh sentuh ataupun tidak farah isteri, boleh jimak ataupun tidak farah isteri ketika dia haid nifas. Jadi hukum sentuh boleh, tak ada masalah. Melihat farah sendiri. Okey, baca dulu. Kata musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, dan demikian lagi memandang faras dirinya, demikian lagi yakni makruh memandang faras dirinya seorang
dengan ketiadaan hajat. Apa dia demikian lagi? Iaitu demikian lagi itu makruh. Tengok nombor satu, ibarat di dalam Nihayatul Muhtaj, yukrahu lil insani nadru farhi farji nafsihi abatha. Makruh bagi manusia itu menilik faras dirinya kerana bermain-main, bukan kerana suatu hajat atau darurah. Ha, tengok saya saja, hukum dia makruh dan melemahkan ingatan. Oh, tengok saya saja, tak ada kerja tu. Eh, boring, tak ada bini pula. Allah. Okay. Tengok topik kita tu, iaitu makruh. Syekh Damiri rahimahullah telah menyatakan dalam An-Najmul Wahash bahawa sebahagian ulama mengatakan haram. Oh, haram. Ada yang kata haram. Pendapat yang mengatakan haram ini diceritakan oleh Al-Mawardi dan selainnya kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat kepada faras itu mewarisi buta. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Al-Adi dan Al-Baihaqi dengan sanad yang daif. Dalam kitab Al-Uddah mengatakan maknanya ialah anaknya, yakni anak orang yang melihat faras itulah dilahirkan dalam keadaan buta. Atas pandangan ini maka terkeluarlah lelaki mamsuh. Dah mamsuh nak tengok apa? Zakat tak ada, telur pun tak ada. Nak tengok apa? Jadi tak termasuklah. Namun begitu, sebahagian ulama mengatakan orang yang melihat faras itu sendiri yang buat. Sebahagian ulama mengatakan orang yang melihat faras itu sendiri yang buat. Buat apa? Sebahagian ulama mengatakan orang yang melihat faras itu sendiri yang buat. Apa dia tu? Mengatakan orang yang melihat faras itu sendiri yang buat. Macam mana? Yang buta. Macam mana? Mewarisi. Yang buta bukan yang buat. Oh Allah. Taipu. Taipu tu. Sebahagian ulama mengatakan orang yang melihat faras itu sendiri yang buta, bukan buat, buta. Tadi dia kata anak yang buta. Tak, bukan anak, dia sendiri. Itu khilaf. Khilaf ulama. Bila Nabi SAW kata tengok faras mewarisi buta, siapa yang buta? Ada yang kata anak dia yang buta. Tak, ada yang kata dia sendiri yang buta. Dan ada pandangan ketiga, buta hati. Tiga pandangan. Ambil hang. Atas pandangan ini, maka lelaki yang mamsuh itu buta. Dah kalau dia tengok lelaki mamsuh ni tak ada zakat, tak ada ni. Okey, mamsuh ni dia tak, bukan. Mamsuh ni inilah. Tak ada telur tu khosi. Kalau tak ada zakat maktu. Tak ada dua-dua mamsuh lah. Pedih dia masyarak. Dia nak tengok faras gua nak tengok. Nak tengok zakat gua nak buta. Dia mamsuh. Tak ingat kita. Tak harap. Anaknya yang ni orang yang melihat faras itu sendiri dilahirkan langkut buta. Atas perangai ini maka terkeluar lelaki mamsuh. Namun begitu sebagian ulama mengatakan orang yang melihat faras itu sendiri yang buta. Atas perangai ini maka boleh lelaki mamsuh itu buta. Soalan dia nak buta macam mana kalau dia tak ada zakat? Ni isu tengok zakat sendiri. Bukan zakat orang lain. Zakat orang lain tak ada apa tu. Tu haram tu. Kita sebut itu lah kan? Tu. Imam Ibn Salah rahimahullahu ta'ala telah mensahihkan pandangan ini dan telah membilangkan sebagai hasan sanad hadisnya. Pandangan sebagian ulama' pula mengatakan ia akan mewarisi buta hati. Ini pandangan ketiga. Pendapat yang ketiga dalam masalah melihat faras sendiri ini ialah haram bagi lelaki sedangkan makruh bagi perempuan. Pendapat yang ketiga mengatakan mewarisi buta hati ini, dia kata melihat faras sendiri bagi orang lelaki itu haram, bagi orang perempuan itu makruh. Ini atas pandangan ketiga mengatakan buta mata hati. Mana ada pandangan yang mengatakan haram yang tadi kita kata tu. Pandangan yang muktamad makruh. Ada sebagian ulama kata haram. Pandangan ketiga mengatakan buta tu dengan makna buta hati ialah melihat kepada masalah melihat faras sendiri oleh lelaki tu haram. Kalau melihat faras oleh perempuan sendiri tu haram, makruh. Dikhususkan perbezaan yang berlaku khilaf ini pada situasi selain bersetubuh. Selain bersetubuh lah. Dengan mana yang dapat mewarisi buta ni tengok saja-saja. Bukan selain bersetubuh. Maka kalau selain bersetubuh, maka dengan makna kalau bersetubuh harus melihatnya ketika bersetubuh secara pasti. Harus, tetapi dalam kitab kita tadi dia buat ghayatul liraddi. Ghayah untuk merad, mengkritik, kata dak, tetap makruh juga walaupun bersetubuh. Dan dalam kitab pun sebut itulah, nanti akan datang. Keseluruhan perbahasan ini berlaku jikalau isteri tersebut tiada mani', yakni penghalang.
Seperti mana jikalau seorang perempuan itu berada dalam iddah wati syubaha tadi itulah. Kalau tak ada manik yang kata berlaku khilaf ni. Maka jikalau sedemikian, yakni kalau lah berada dalam iddah wati syubaha ataupun ada manik, maka haram suami melihat anggota antara pusat hingga lututnya. Tadi itulah. Tidak haram melihat selainnya, selain daripada pusat hingga lutut, menurut pandangan asah. Mana ada khilaf. Ada yang kata haram juga, tapi pandangan mu'tamad asah, tidak haram melihat selain daripada pusat hingga lutut. Tambah lagi oleh Imam Mutawalli rahimahullah ta'ala telah berkata, haram atasnya duduk berkhalwat dengannya, dengan isteri yang berada dalam iddah wati syubhah tu ketika itu. Oh, ada kata haram? Haram atasnya, atas suami, duduk berkhalwat seorang diri dengan isteri dia yang berada pada iddah wati syubhah. Semua hukum ini ialah nisbah kepada orang yang hidup. Pula dah. Semua hukum ni nisbah pada orang yang hidup. Adapun jikalau isteri telah mati, maka suami tersebut menjadi seperti mahram pada ketika melihatnya, melihat isteri. Mana tak boleh melihat selain daripada pusat hingga lutut isteri kalau isteri telah mati. Mana yang kata tidak ada aurat isteri itu ketika hidup sahaja. Ketika mati, maka isteri itu seolah-olah seperti mahram kita. Maka haram juga kita melihat antara pusat hingga lutut dia. Imam An-Nawawi rahimahullah telah menjelaskannya dalam Syarhul Muhadzab. Imam Asy-Syirazi rahimahullah ta'ala telah memberikan satu faedah. Hal keadaan beliau menukilkannya daripada Abi Abdullah Ibn Al-Hajj rahimahullah. Iaitu beliau seorang lelaki yang salih, lagi pula alim. Ni saya pelik ni. Saya tengok apa yang pelik. Bahawa beliau berkata, sunatnya seseorang bertelanjang ketika tidur dan mengingkari tidur dalam keadaan berpakaian. Yakni, disunatkan menutup badannya dengan pakaiannya atau selainnya selain pakaiannya tanpa memakai pakaian tersebut. Tamanya ialah dalam kitab Najmul Wahash dan kitab Mughni itu, dia kata Abi Abdullah Ibn Al-Hash ni dia puji dulu. Dia ni orang soleh, dia ni orang alim. Orang alim lagi pula soleh. Kenapa dia nak puji? Timur Iska. Apa nak puji? Nak menyatakan satu benda pelik lepas tu. Itu dia kata apa? Dia kata sunat seseorang, ni yang sunat seseorang bertelanjang ketika tidur ni, ni ibarat Najmul Wahash. Kata sunat seseorang bertelanjang ketika tidur dan mengingkari dengan mana tak boleh seseorang tidur dalam keadaan berpakaian. Tak faham. Bila tengok muka ni, dia sebut ai tafsiria. Dengan makna telanjang situ, ai turtiyahu, menutupi. Menutupi dirinya dengan pakaiannya. Dengan makna dia tidur bukan dalam keadaan berpakaian, tapi diselimuti oleh pakaian. Itu. Kalau orang faham lebih sikit, dia senyum lah. Ini nak cerita kedok ni. Dari sudut kesihatan batin ya, memang kita ni orang lelaki ni perlu tidur dalam keadaan tak pakai spender. Sebab apa? Sebab lagi. Nantilah hantar sebab dia akan datang. Habis. Hukum tidur bertelanjang sesama jenis. Mampui. Ni last masalatun. Haram berguling. Jaga-jaga ni berguling. Bukan berguling guduk-guduk gitu. Guling ni tidur lah. Tidur terlentang. Tu berguling. Bukan berguling geduk-geduk-geduk itu. Berguling mana tidur dua orang laki-laki atau dua orang perempuan yang bertelanjang keduanya, kedua perempuan dan laki-laki. Yang ni, contoh kita duduk di asrama ke, rumah sewa ke, kita duduk satu katil dengan rumit. Lepas tu dua-dua telanjang dalam satu selimut. Ni lah masuk sini. Tapi kalau satu selimut, tapi berpakaian, tak apa lah. Tak mesti dua ni, tak koyak dua, tiga, empat. Contoh dalam satu selimut. Semua pakat telanjang belakang. 10 orang. Dan satu selimut. Semua. masuk sini. Di dalam kain. Di dalam kain yang satu. Selimut ke apa. Itu hukum dia haram. Jikalau tiada bersentuh. Atau ada ia laki-laki dan perempuan yang bertelanjang tu. Serta bapaknya, bapak laki-laki ataupun perempuan, atau ibunya nyo sekalipun. Haram seseorang laki-laki dengan laki-laki yang lain tidur bertelanjang dalam satu selimut, begitu juga perempuan, walaupun tak bersentuh sekalipun, tak bersentuh antara telanjang ni dengan telanjang ni, dan walaupun ada makpok tengah-tengah sekalipun. Tapi kalau satu selimut, hukum dia haram. Tengok tahniq nombor 2, dia kata
Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala yufdir rajulu ila ar-rajuli fi thawbin wahidin, wala tufdil mar'atu ila al-mar'ati fi thawbil wahidi." Seorang laki-laki tidak boleh bertelanjang bersama laki-laki lainnya di dalam satu kain, dan tidak boleh juga perempuan bersama perempuan lainnya dalam satu kain, dalam Sahih Muslim. Okay, tengok topik kita. Syekh Ahmad Al-Qalyubi rahimahullahu taala telah menyatakan dalam Hasyiah Al-Qalyubi bahawa harus dua orang atau lebih tidur dalam satu ranjang yang sama ataupun pada satu kain yang sama, dengan syarat terdapat penghalang yang mencegah daripada bersentuhan tubuh badan. Apa-apalah yang dapat menyebabkan dia itu tidak bersentuh tubuh badan, mana tidak mubasyarah, ada kain ke, mana ada kain lah, tidur ada kain ke, tapi satu selimut itu tak ada masalah. Haram berbuat sedemikian, iaitu tidur dalam satu ranjang dalam keadaan telanjang, meskipun kedudukan tidur antara dua orang dan lebih itu berjauhan sekalipun ataupun bersewaktu jantina sekalipun. Contoh, satu selimut dua orang tidur, seorang sana seorang sini. Selimut besar satu bilik ni, hukum dia haram. Dua-dua telanjang. Habis. Faedah, hukum berjabat tangan, bercium dan berpelukan dengan lelaki amrat. Panjang lagi tu. Tu sambung minggu depan pula lah. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ada soalan? Ada soalan online ke? Macam mana online? Faham ataupun tidak? Sila respon. Ada soalan? Ada soalan ah? Faham ataupun tidak? Sila respon. Muka saja. Tadi dia sebutlah. Muka saja, kecuali kalau ada benda lain yang perlu ditunjukkan yang boleh melihat selain, yang kena lihat selain muka, boleh ya? Tadi itu jelah tadi. Muka saja, kecuali kalau berhajat kepada benda lain yang kena tengok selain daripada muka. Tu boleh ya? Faham ah? Faham online. Ni minggu depan ni muka surat. Suratih. Ni muka surat apa dah? Full ya. Suratih 70 lebih kan. Muka surat 160 tu ekstrim sikit lah. Okay, muka surat 160 tu sampai 170 lebih tu ekstrim sikit lah. Aku tak tahu lampau ni macam mana. Ayo juga walas lah ni. Takut lagi tahu. Ada soalan? Ada soalan sila nyatakan. Kita nak beredar ni. Tak baru. Sama. Sebab tu dia nukil tu. Yang mazhab Syafi'i kata harus tu, tu dalam kitab Fathul Mu'in ada. Hujan lah. Hujan. Lebat tu. Ni haiwan. Apa ni? Siapa, apa ni? Tanya apa ni? Ha? Jilat apa tu? Nak kata jilat tu macam perbuatan haiwan. Itu. Itu? Yang mana tak, tak boleh, tak boleh kan? Jilat. Jilat boleh. Oh, tengok mana. Nak tahu juga tengok mana. Ha? Kita ah. Kita apa? Dia ada koik kalau jilat macam mana pula? Dia kata haru juga. Tapi ada yang kata haram. Tu ya, Ustaz Mizi lah. Tak tahu dia ambil mana tu. Macam mana? Ada? Wallahu'alam. Wallahu'alam kalau Mizi macam mana pula. Wah, ayo atas pilih ni. Tak tahu lah.
tak pernah jumpa lagi eh, kalau dia jilat mazi. Ha? Ah, mana online? Dia ada orang tanya, dah kalau jilat Farah isteri tu ada yang mazi macam mana? Ha. Taswir lebih ni. Oh, tu. Ha, mana? Oh, mikir jawapan. Oh, tu. Oh, kalau jilat Farah isteri tu dah isteri tu ada mazi. Oh, mana? Mana hukum dia? Oh, tu jilat tak apa lagi. Yang hisap tu tak tahu. Ada bahasa hisap ada juga. Cuma tak jumpa ibarat. Ha, bila kita tak cari dia jumpa. Bila kita nak buat tak jumpa. Tu leceh. Ah, oh, oi, subi gelak saja ni. Ini subi tak ada. Kalau ada dia ketawa ke sana aku rasa. Ha, okey. Lagi. Oh, nanti ekstrim lagi ni. Ekstrim ni mesti ramai. Ramai. Aduh. Dengan suwi-suwi mari saya. Hujan pun aku redah. Aku nak tengok live. Oh, nak tengok ada demo. Oh, mampu ya. Eh? Ah, dalam kitab Fathul Mu'in ada. Harus. Sama. Cuma kita tak letak sini lah sebab dia kata dalam kitab ni dia rujuk syuruh minha, kita ambil dobit syuruh minha adalah. Kalau kita ambil semua, aku tak tahu bila nak habis kita. ni budak tebal lah ni. Oh, baru. Oh, mikir apa ya? Soalan benda orang tahu eh. Aduh. Ha, ada? Ha? Ay, takkan tak ada ke? Orang online pun nak dengar. Macam mana? Isteri kepada laki-laki? Isteri yang buat pada laki. Oh, ni apa nama panggil? Dia panggil apa? Sila dia. Ha? Oral lah. Ha, oral. Ha, tu khilaf. Ada yang kata haru, ada yang kata makruh. Ha, cuma kalau kita lebih pada makruh lah. Ha, tu ya. Sebab nampak keji-keji. Kalau jilat tu boleh tahan lagi. Ni oral ni sampai masuk dalam mulut ni. Hai, wallahu a'lam. Topik bos tu ustaz ramai yang tanya aku. Topik bos. Apa tu? Topik menarik. Hah? Ha, gimana? Oh, terganu ni. Topik besar lah. Oh, itu. Apa nanti ya? Muka surat 160. Oh, dia tu kan. Dia bab apa nama tu? Dia bab bersetubuh ni kena mengaji sebenarnya. Ha, eh? Mengaji. Dia bab bersetubuh ni kena mengaji supaya apa? Supaya bersetubuh cara betul. Ha, eh? Patu bersetubuh tu pula cara yang bukan cara orang kafir. Bersetubuh tu bukan cara binatang. Ha, tu ada tertib dia. Kalau dah tak sebut dalam kita tafsir. Dia sebut, kita tafsir sebut. Nisa ukum harful lakum. Ha, eh? Ulama tafsir dia bahas macam mana Nabi SAW jimuk. Dia tak tafsir. Dia tak tafsir sebut. Lepas tu nak jimuk macam mana? Jimukkan diri boleh tak? Oh, dia bahas lagi tak tafsir ni. Jimukkan diri, menentang, eh, tungging, tinggung, semua dah. Tu. Tu akan datang lah. Lepas ngundi ke sana ni. Tak sampai ni. Baru muka surat 110 kan ni kan? Lambat kan? Macam tadi muka surat 94. 110 16 muka eh. Nak buat kan no? Habis ha. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.